Lembah Pantai menjadi kawasan paling tinggi dilanda wabak COVID-19 dengan 322 kes dicatatkan sehingga 12 tengah hari Jumaat berdasarkan infografik yang dikeluarkan Pusat Kesiapsiagaan dan Tindakan Cepat Krisis Kemasaan CPRC dan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Menerusi perkongsian berkenaan, Hulu Langat menjadi kawasan kedua tertinggi dengan 302 kes diikuti Petaling sebanyak 292 kes, Seremban 141 kes, Johor Bahru 136 kes dan Keluang sebanyak 132 kes dengan kesemua kawasan ini sudah diklasifikasikan sebagai zon merah. Terdahulu Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, pada gelombang kedua COVID-19, Selangor mencatatkan sebanyak 600 kes dan penyumbang tertinggi bagi kes berkenaan adalah dari daerah Hulu Langat. Faktor utama jangkitan di daerah itu disumbangkan oleh sekolah dan madrasah agama tahfiz serta ada di antara individu yang didapati positif disebabkan menghadiri perhimpunan tabligh di Masjid Jami Sri Petaling bulan lalu.